Hi guys, Murasex here. Dalam video kali ini saya akan kongsikan korang tentang Pentas.io, which is merupakan NFT marketplace platform yang pertama daripada Malaysia. Let's go. Hi guys, Murasex here. Selamat datang ke channel saya. Saya akan kongsikan ilmu berkenaan dunia cryptocurrency dan ilmu technical analysis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe. Kita tahu 2-3 hari ni very hype tentang Pentas.io dan ramai artis-artis yang nak mula Pentas.io tapi tak tahu tentang blockchain system, tak tahu tentang NFT, tak tahu tentang macam mana nak mula, trust wallet and everything. So disebabkan itu, saya akan buat playlist which is daripada mula, which is pengenalan Pentas.io dan cara untuk nak set up MetaMask, cara nak connect MetaMask to Pentas.io, cara untuk nak mint ataupun upload korang punya artwork ke dalam Pentas.io, sehinggalah cara untuk nak jual, letak harga, letak royalty dan semua yang korang perlu tahu dalam playlist ni. Sekiranya korang berminat nak tahu tentang Pentas.io secara in-depth explanation daripada saya, dan korang boleh subscribe channel ni. Jadi first kali kita nak tahu Pentas.io ni apa. Dia merupakan NFT platform yang mana membenarkan kita untuk listkan ataupun upload ataupun jual karya artwork kita di dalam market blockchain. Pentas.io ni sebenarnya bukan untuk Malaysia saja, sebenarnya dia boleh pergi jauh lebih pada ni. Sebabkan apa? Sebabkan untuk nak connect to Pentas.io, dia menggunakan MetaMask, which is MetaMask ni merupakan wallet yang kita akan set up dalam video next, yang digunakan sebagai profile ataupun account korang untuk Pentas.io ni. Jadi kalau kita tengok dekat sekarang, kalau dekat Pentas.io punya main screen, korang akan nampak macam ni. Tak nampak banyak sangat kan. Apa yang korang boleh buat, korang boleh tekan dekat visit our marketplace, dan korang boleh tengok dekat sini. Dalam marketplace ni adalah semua artwork daripada creator ataupun artis yang telah diupload ke dalam marketplace ni. Yang mana dekat sini korang boleh jual. Kiranya ada orang berminat dengan karya korang, dia boleh beli dekat sini. Which is cara untuk nak beli pun saya akan ajar dalam next video nanti. Dan kalau perasan dekat explore ni, ini adalah merupakan verified artist. Verified artist ni maksudnya artis-artis yang dah memang pelukis ataupun mereka ni dah pun mencapai tahap minimum dalam Pentas.io untuk nak jadi verified artist. So kalau korang boleh tengok, tapi kalau korang nak cari artwork yang tak verified lagi, cara dia mudah saja. Korang tekan dekat belah kanan ni, dekat sini korang tekan dekat unverified. So dekat sini nanti dia akan listkan semua yang tak verified, yang tak masuk dalam list verified, tapi artwork tu ada dekat sini. Dan dekat sini korang boleh tengok semua karya-karya yang ada, ataupun korang boleh search dekat atas ni. Macam saya sendiri, saya ada account dekat Pentas.io. Korang boleh check MurasX. Belakang ni adalah banner, ini adalah profile photo, dan kat sini adalah bio yang korang boleh tuliskan sekiranya korang dah pun buat account. Contoh macam sekarang, ini merupakan artwork, ini merupakan artwork yang saya dah buat dan saya dah pun jual. Contoh kalau kita klik satu dekat contoh detail macam ni, kalau korang klik dekat CryptoX 0.62 ni, korang dekat sini dia akan paparkan semua detail berkenaan dengan artwork korang. Contoh description dan harga semasa, ini merupakan harga semasa, dan dekat bawah ni tunjukkan owner terbaru dia. Contoh saya adalah owner pertama, which is saya merupakan creator untuk artwork ni, dan Donut X adalah owner sekarang ni untuk artwork CryptoX 062. Dan korang boleh tekan dekat info. Ini adalah merupakan kat sini ada NFT ID. Sekiranya korang nak tahu kenapa NFT tu begitu hype, sebabkan oleh dia mint transaction dia telah dimasukkan dalam blockchain system, which is bila kita ada contract address dalam blockchain system, maksudnya benda ni traceability dia sangat powerful, which is tak boleh nak diubah. Sekiranya tak ada apa-apa masalah, insyaAllah benda ni akan stay selamanya dalam blockchain system. Dan walaupun sehingga 20 tahun, 30 tahun hingga 100 tahun pun, artwork ni akan kekal dekat dalam blockchain system. Ini menjadi penyebab kenapa NFT ni very powerful untuk artis-artis ataupun korang yang memang dah berkarya, untuk korang nak pastikan artwork korang tu takkan boleh dicuri dan traceability dia terhadap korang. Dan kalau kita tekan dekat timeline, kita boleh tengok MurasX minted this artwork pada 8.21, dan Prof Hus beli daripada MurasX sebanyak 0.03 BNB, dan next Donut beli daripada Prof X sebanyak 0.05 guys. This is how, kalau korang yang datang kat Pentas.io ni, korang tak tahu nak mula macam mana, dan korang pun bukan artis, korang pun tak minat seni, tapi korang pandai flip, which is korang pandai jual
dan beli dan korang boleh buat macam ni. Contoh macam saya sendiri, untuk projek CryptoX saya hanya keluarkan sebanyak 500 CryptoX saja, dan benefit yang orang dapat untuk own CryptoX, korang boleh masuk ke dalam private group saya yang mana dekat situ saya sharekan secara terus tentang apa pun saja yang korang tahu tentang blockchain system, dan dalam group tu juga ada ramai yang otai-otai yang boleh bantu korang dalam dunia cryptocurrency. Dan kalau korang perasan dekat sini ada royalty. Royalty ni merupakan untuk pengetahuan korang, royalty adalah macam kalau kita jual, contoh kita jual buku dan kita letak royalty sebanyak 10%, dan kita jual buku tu dengan harga RM10. Maksudnya setiap kali buku tu terjual, kita akan dapat 10% as a royalty sebab kita merupakan artis yang create that art. Dan marketplace fee adalah sebanyak 0.25%. Untuk pengetahuan semua juga, Pentas.io ni merupakan bawah BSC, which is dia menggunakan Binance Smart Chain. Marketplace NFT terbesar dekat dunia adalah OpenSea, dan OpenSea ni menggunakan Ethereum Network. Bila kita kata guna Ethereum Network, dalam next video saya akan terang kat korang Ethereum Network tu apa dan kelebihan Binance Network tu apa. Kelebihan yang utama yang menjadi nombor satu adalah bila kita menggunakan BSC atau Binance Smart Chain, dia punya fee sangat rendah berbanding kita menggunakan Ethereum punya network. Sebab Ethereum Network gas fee dia sangat mahal guys. Untuk nak upload saja mungkin RM70. Tapi kalau untuk pentas.io sendiri, kalau korang nak upload, total korang nak upload ataupun mint korang punya artwork dan korang nak listkan dalam marketplace, total dia lebih kurang RM5.10 ataupun RM5 macam tu sahaja. Okay guys, dalam next video saya akan explain kat korang cara untuk korang nak connect ataupun nak set up MetaMask korang. Thank you guys.